Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang kepada rakyat Malaysia. Berdiri bersama dengan saya petang ini adalah Datuk Dr. Chong Chi Kiong, Dr. Nohayati Rusli, Dr. Hisham Shah dan Datuk Dr. Nohizan. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 140 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge pada ward adalah sebanyak 7,873 kes, iaitu bersamaan dengan 92.5% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 17 Jun 2020, jam 12 tengah hari, terdapat 10 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 8,515 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 adalah 521 kes dan mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan, tiada kes import yang mendapat jangkitan di luar negara dilaporkan hari ini. Daripada 10 kes penularan di dalam negara, 3 kes adalah bukan warga negara, manakala 7 kes adalah di kalangan warga negara Malaysia. Bagi kes jangkitan dalam negara di kalangan bukan warga negara Malaysia adalah seperti berikut. Di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, 1 kes kontak rapat kepada kes positif COVID-19 iaitu kes ke-8,455 iaitu di syarikat pembersihan dan melibatkan seorang warga Bangladesh. Di Negeri Sembilan, 1 kes di Akademi Immigration Malaysia, Port Dickson, di mana kes merupakan orang kena tahan yang dipindahkan ke sana daripada depo tahanan Immigration Bukit Jalil, iaitu warga Myanmar. Dan di Negeri Sabah, 1 kes saringan pra pembedahan di Hospital Wanita dan Kanak-kanak Sabah, iaitu warga Indonesia. Perincian kes penularan COVID-19 dalam negara di kalangan warga negara Malaysia ada 7 kes adalah seperti berikut. Di Selangor ada 5 kes, iaitu 4 kes kluster warga emas Kuala Selangor, iaitu kontak rapat kepada kes positif COVID-19, iaitu kes 8,490. Kluster ini akan diperincikan di bawah. Satu lagi ialah kes saringan pusat Tafiz, dan di Sarawak ada 1 kes kontak rapat kepada kes positif COVID-19, iaitu kes 8,453. Beliau juga merupakan ahli keluarga kepada kes 8,453. Di Sabah ada 1 kes kontak rapat kepada kes positif COVID-19, iaitu kes 8,403, iaitu kes kematian ke-120. Kluster ini akan diperincikan di bawah. Sehingga kini sebanyak 4 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi dan tiada kes yang memerlukan bantuan pernafasan. Adalah dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan dengan COVID-19 dilaporkan hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 121 kes, iaitu bersamaan dengan 1.42% daripada jumlah keseluruhan kes. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan sebuah kluster telah dikenal pasti berkaitan dengan kes kematian ke-120, iaitu kes 8,403 di Sabah. Kes pertama kluster ini iaitu kes 8,403 adalah seorang warga emas yang telah meninggal dunia di rumah pada 12 Jun 2020. Akibat komplikasi sakit jantung dan telah dibawa ke Jabatan Forensik Hospital Queen Elizabeth. Saringan COVID-19 telah dijalankan dan beliau didapati positif. Sebelum ini, beliau telah mendapat rawatan untuk penyakit jantung di Hospital Queen Elizabeth II. Aktiviti saringan kontak rapat telah dijalankan dan didapati 2 kaki tangan ward adalah positif COVID-19. Sehingga 17 Jun 2020, jam 12 tengah hari, seramai 63 individu termasuk 21 anggota kesihatan, 2 pesakit, 40 ahli keluarga dan rakan-rakan telah dikenal pasti serta disaring.
Langkah pencegahan seperti proses nyakuman dan nyacemar telah dijalankan di semua tempat yang dikenal pasti terdedah, termasuk di ward dan di rumah arwah. Perkhidmatan Hospital Queen Elizabeth II tidak terjejas dan berterusan seperti biasa. Punca jangkitan kluster ini adalah masih di dalam siasatan Kementerian Kesihatan. Sehingga 17 Jun 2020 jam 12 tengah hari, seramai 64 orang telah disaring untuk COVID-19 di sebuah rumah jagaan warga emas di Kuala Selangor. Setelah satu kes positif COVID-19 dikenal pasti penghuni rumah jagaan ini. Saringan ini termasuk 12 kaki tangan, 24 penghuni, 10 ahli keluarga, 13 petugas kesihatan dan 5 orang awam. Daripada saringan tersebut, didapati 7 kes positif COVID-19 telah dapat dikesan, 43 kes negatif COVID-19 dan 14 masih menunggu keputusan. Langkah pencegahan seperti proses nyakuman dan nyacemar telah dijalankan di pusat jagaan tersebut. Kaki tangan pusat jagaan telah diberi taklimat tentang amalan pencegahan seperti penjarakan sosial yang selamat dan penjagaan kebersihan. Pusat ini masih beroperasi seperti biasa dan penghuni telah dikuarantin di pusat tersebut. Kementerian Kesihatan akan terus memantau keadaan kesihatan penghuni rumah jagaan warga emas tersebut dan mereka yang bergejala akan dimasukkan ke hospital untuk rawatan dan pengasingan seterusnya. Kementerian Kesihatan mengambil maklum perkembangan awal ujian klinikal iaitu randomized clinical trial obat dexamethasone dalam rawatan COVID-19 yang dikenali sebagai recovery trial di University of Oxford, United Kingdom. Dexamethasone adalah sejenis obat steroid yang diguna untuk mengurangkan radang iaitu inflammation dalam pelbagai penyakit. Hasil dapatan awal recovery trial menunjukkan obat ini dapat mengurangkan risiko kematian iaitu sehingga 1/3 dalam kalangan pesakit COVID-19 yang mempunyai gejala pernafasan yang serius, terutamanya mereka yang memerlukan bantuan pernafasan, iaitu pesakit kategori 5. Namun begitu, ujian klinikal ini juga mendapati bahawa ubat ini tidak membantu dalam rawatan pesakit COVID-19 yang hanya mempunyai gejala ringan ataupun pesakit yang tidak memerlukan bantuan pernafasan. Hasil penemuan saintifik ini penting dalam perkembangan rawatan pesakit COVID-19. Kementerian Kesihatan ingin mengucapkan syabas kepada Kerajaan United Kingdom, University of Oxford dan semua anggota yang terlibat dalam uji kaji klinikal ini. Walau bagaimanapun, Kementerian Kesihatan menyeru orang ramai supaya berwaspada agar tidak menyalahgunakan ataupun mengambil obat dexamethasone tanpa preskripsi daripada doktor. Ini adalah kerana obat ini mempunyai kesan samping dan perlu diimbangi dengan keputusan dan keperluan penggunaan obat ini bagi penyakit-penyakit yang tertentu. Orang ramai dan secara amnya juga sentiasa diingatkan untuk mengamalkan nasihat kesihatan yang kerap kali diingatkan oleh Kementerian Kesihatan, iaitu elakkan 3S ataupun 3C, iaitu elakkan kawasan yang sesak, crowded place, elakkan kawasan yang sempit, confined space, dan elak seimbang atau bertutur dengan jarak yang dekat, close conversation. Amalkan 3W, iaitu kerap mencuci tangan dengan air dan sabun, wash. Sangat digalakkan memakai alat pelitup hidung dan mulut, face mask di tempat awam atau jika bergejala. Dan warn, iaitu amaran daripada Kementerian Kesihatan yang lebih berkonsep peringatan, iaitu elak bersalaman dan bersentuhan. Amalkan etika batuk dan bersin yang betul. Dapatkan rawatan segera jika bergejala. Duduk di rumah dan elakkan kunjung-mengunjung. Lakukan aktiviti disinfeksi dan pembersihan di kawasan yang kerap disentuh. Selain itu, sentiasa ingatlah kepada SOP, iaitu syarat-syarat yang ditetapkan di bawah PKPP. O ialah orang yang berisiko tinggi seperti kanak-kanak, bayi, warga emas dan orang kurang upaya perlu dilindungi. Manakala individu tidak sihat dan bergejala dikehendaki segera menjalani pemeriksaan kesihatan. P ialah penjarakan sosial diamalkan pada setiap masa iaitu sekurang-kurangnya 1 meter.
Kementerian akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan di dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diperolehi daripada pihak Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Orang ramai akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan terkini mengenainya. Begitu juga kementerian akan memastikan langkah pencegahan dan kawalan yang sewajarnya adalah dilaksanakan secara berterusan. Seterusnya dimaklumkan rumusan kes kluster COVID-19 untuk kluster perhimpunan di Masjid Seri Petaling. Bilangan sampel yang diambil dan diuji setakat ini ialah 41,922. Bilangan kes yang positif ialah 3,375. Kes yang masih aktif telah berkurangan kepada 95 kes sahaja. Kes yang sembuh telah meningkat kepada 3,246 kes. Kes kematian kekal 34 kes. Dan kluster perhimpunan di Masjid Seri Petaling telah melibatkan 5 generasi dan pada hari ini tiada pertambahan kes untuk kluster ini. Seterusnya dimaklumkan laporan saringan COVID-19 di 433 sekolah tahfiz dan madrasah sehingga 17 Jun 2020. Jumlah pelajar, guru dan kaki tangan yang telah dikenal pasti ialah 23,205 individu. Jumlah sampel yang diambil dan diuji setakat ini ialah 18,476 individu bersama dengan 79.6%. Jumlah kes yang positif adalah 721 kes iaitu bersama dengan 3.9%. Mereka yang bergejala adalah 98 kes iaitu 13.6%. Mereka yang tidak bergejala dan positif adalah 623 kes bersama dengan 86.4%. Dimaklumkan laporan saringan COVID-19 di 449 pasar di seluruh negara sehingga 17 Jun 2020. Jumlah peniaga, pekerja, pemandu dan lain-lain yang dikenal pasti adalah 44,787 individu. Jumlah sampel yang diambil dan diuji setakat ini ialah 34,028 individu iaitu bersama dengan 76.0%. Jumlah kes yang positif kekal 275 kes iaitu 0.8%. Mereka yang bergejala ialah 38 kes iaitu 13.8%. Mereka yang positif dan tidak bergejala ialah 237 kes iaitu 86.2%. Dimaklumkan saringan COVID-19 di 422 pusat jagaan emas seluruh negara sehingga 17 Jun 2020. Jumlah penghuni, penjaga dan kaki tangan yang telah dikenal pasti adalah 18,014 individu. Jumlah sampel yang diambil dan diuji setakat ini ialah 16,163 individu bersama dengan 89.7%. Mereka yang bergejala adalah 5 kes bersama dengan 16.7%. Mereka yang positif dan tidak bergejala adalah 25 kes iaitu bersama dengan 83.3%. Dimaklumkan laporan rakyat Malaysia yang pulang dari luar negara sejak 3 April sehingga 17 Jun 2020 dan dikesan positif COVID-19 adalah 593 kes. Pada hari ini tiada pertambahan kes dilaporkan dan yang jumlah kes adalah kekal 563 kes. Seterusnya dimaklumkan laporan jumlah kumulatif ujian COVID-19 untuk warga asing sehingga 17 Jun 2020 adalah sejumlah 51,271 individu. Jumlah kes dikesan positif adalah 2,511 kes dan daripada jumlah tersebut 239 masih dirawat dan diasingkan di hospital. Tiada kes yang dirawat di unit rawatan rapi dan jumlah kematian kekal 5 kes bersama dengan 0.2%. Seterusnya laporan 4 kluster depo tahanan imigresen sehingga 17 Jun 2020. Yang pertama ialah kluster depo tahanan imigresen Bukit Jalil. Individu yang disaring setakat ini ialah 1,635 individu. Jumlah kes yang positif adalah 645 kes dan melibatkan bukan warga negara 644. Jumlah kes yang negatif ialah 989. Yang masih menunggu keputusan ialah 1 kes iaitu kes ulangan. Dan kadar positif setakat ini ialah 39.4%. Yang kedua, depo tahanan imigresen Semenyih. Individu yang disaring setakat ini ialah 1,785. Jumlah kes yang positif kekal 65 melibatkan 65
jumlah kes yang positif adalah 66, melibatkan 65 bukan warga negara dan seorang rakyat Malaysia. Jumlah kes negatif ialah 1,719, tiada kes yang menunggu keputusan dan kadar positif adalah 3.7%. Yang ketiga ialah depo tahanan imigresen Sepang, individu yang disaring kekal 1,477, jumlah kes yang positif ialah 60 dan kesemua kes melibatkan bukan warga negara. Jumlah kes yang negatif ialah 1,417 dan tiada kes yang menunggu keputusan. Kadar positif ialah 4.1%. Dan kluster terakhir ialah depo tahanan sementara imigresen Putrajaya, individu yang disaring setakat ini ialah 101. Jumlah kes yang positif adalah 2 dan kedua-dua bukan warga negara. Dimaklumkan laporan kluster COVID-19 yang masih aktif di Malaysia sehingga 17 Jun 2020. Kluster yang pertama ialah kluster warga Mas Kuala Selangor. Ada pertambahan 4 kes pada hari ini menjadikan jumlah kes ialah 7. Dan kluster yang kedua depo tahanan imigresen Bukit Jalil iaitu di Port Dickson ada pertambahan 1 kes yang dah menjadikan jumlah kes hari ini ialah 645. Dan yang ketiga, yang ini ialah kluster baru, ialah kluster ketiga ialah kematian meninggal di rumah iaitu di Tuaran. Ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah kes ialah 3. Dan 24 kluster yang lain tiada pertambahan kes pada hari ini. Dan dimaklumkan kapasiti harian 55 makmal COVID-19 setakat 16 Jun 2020 iaitu ada pertambahan 2 makmal swasta pada hari ini. Dan kapasiti maksima adalah 36,579 ujian sehari. Dan ujian seharian semalam adalah 8,577 ujian iaitu bersama dengan 23%. Dan perlu dimaklumkan data ini tidak lengkap kerana masih makmal-makmal swasta masih lewat untuk menghantar data-data kepada Kementerian Kesihatan. Seterusnya dimaklumkan laporan jumlah kumulatif sampel dan ujian yang dijalankan untuk pesakit sebelum menjalani pembedahan iaitu pre-op testing di hospital Kementerian Kesihatan adalah sejumlah 32,946 pesakit. Dan didapati 18 pesakit dikesan positif bersama dengan 0.1%. Juga dimaklumkan laporan jumlah kumulatif ujian rapid test kit antigen setakat ini adalah 21,912 ujian telah dilaksanakan dan 95 ujian didapati positif iaitu bersama dengan 0.4%. Dan pada rumusannya kes positif pada hari ini boleh saya simpulkan ialah 10 kes telah dilaporkan, tiada kes import pada hari ini. 3 kes adalah melibatkan bukan warga negara iaitu 1 kes dikesan positif dipapar iaitu sebelum menjalani pembedahan iaitu warga Indonesia. 1 kes saringan kontak rapat kes 8,455 di Kepong Kuala Lumpur melibatkan seorang lelaki warga Bangladesh di syarikat pembersihan. Dan 1 lagi kes kluster depo tahanan imigresen Bukit Jalil 4 tahun yang itu ialah lelaki Myanmar dan ibu dia juga positif dan telah dikesan positif juga. Dan 7 kes dikesan positif di kalangan warga negara Malaysia iaitu 4 kes adalah dari saringan kontak rapat kepada kes 8,490 iaitu surveillance positif sari di sebuah pusat jagaan warga emas di Selangor. Dan 1 kes saringan pelajar tahfiz di Selangor dan 1 kes barisan hadapan warga kesihatan di Tuaran Sabah dan 1 kes kontak rapat daripada kluster Bintulu iaitu melibatkan seorang pelajar berumur 20 tahun. Dan kesemuanya adalah 10 kes iaitu 3 kes bukan warga negara dan 7 kes melibatkan warga negara Malaysia. Dan saya buka kepada sebarang pertanyaan, dipersilakan. Hi, Datuk. I have a few questions today. The first one is about dexamethasone. You've mentioned that the ministry takes, account of what happened in the new trial, but will the ministry be using it or using it as a standard of care on our own patients? That's the first question. The second question is about Bintulu.
So far, we've seen 5 cases in Bintulu from the Polytechnic student. So we'd like to know, does the ministry know the source of infection? And is the cluster or is this group of cases, is it due to Hari Raya visits or, what happened? How did they all get the infection? All right, thank you. The third question, sorry. It's about the Indian national who passed away in the Immigration Detention Center in Bukit Jalil. Has KKM finished the post-mortem on the body? And the man's family has actually tried to claim his body for the past 3 days, I think. So, what is causing the delay, if there is a delay, and how and when can they collect the body? Thank you. Thank you. So, 3 questions. First is with regards to the medicine dexamethasone. Dexamethasone was introduced for clinical practice way back in 1960s. And we have been using this medicine for a lot of illness and even for cancer cases, etc. But the trial have shown that this dexamethasone is useful for COVID patients, especially at the category 5, because when there's actually cytokine release surge, and this drug is actually important because it's anti-inflammatory. So we have been using this in terms of about 4 milligrams twice a day or even 3 times a day for a maximum of 5 days. And the response, so from day one we have been using this medicine as well. So it's not something new. But because of COVID infection, as I said, every day brings a new lesson and challenges. And now we have evidence to show that it works in category 5 patients, which means they have actually patients been ventilated. 1/3 of them responded to the treatment and they can recover. So evidence suggests that we can use dexamethasone. But nonetheless, we must be careful in terms of usage of this medicine because it has its side effect and complication as well. So, the doctors have to actually prescribe this. So we advise to the public, do not use dexamethasone without a prescription. So I think it's important. And this is a useful drug. It's been in our formulary and we've been using it for other diseases. So now the issue is, can we use it for COVID patients? You can use it. Recommendation is for advanced cases, category 4 or 5, but not in category 1 or 2. So I think that's a lesson that we have learned from this recovery trial. Second is regards to the Bintulu case. There's a cluster there. As usual, once we identify someone positive, we will make sure that we'll do the active case detection among the family members, and also make sure that investigate it further. So our detection is among the family members. The positive cases are among the family members. So investigation is still ongoing, but at least now we are sure that the cases already been isolated and been treated. More importantly is that any other contact positive. So we are doing the screening as mentioned. So we have done the screening. So far, I think the detection is also been mentioned earlier. But more importantly is the cause. So sometimes we can find the cause, sometimes we can't. But more importantly is that if we can contain the disease, that's the most important. And the third is with regards to the post-mortem. Yes, we have done the post-mortem, but some of the sample has been sent to the lab, but we still have not got the official report. So we have not got the official post-mortem report because pending of the investigation, the sample been sent to the lab and etc. And then once they have the report, then only we can get the post-mortem report, then only we can announce the report. So far, it's still ongoing. Dato', I just have a follow-up on dexamethasone. What are the side effects of dexamethasone? One of the side effects is actually, you see, the Cushing syndrome. So we call it the Cushing syndrome. You have thinning of the skin, and then sometimes in terms of infection and complications. So I think there's a series of the side effects. The most is actually the bone loss, muscle weakness, and etc. So you can actually Google the side effect because it's a known side effect. And it's actually a syndrome, depending on how long do you use the medicine.
and it's also a suppression, a bone loss as well. So what we are recommending here is the usage only for 5 days. So if the prolonged usage, obviously the side effect will be more pronounced. No question. Okey, kalau tak ada soalan lagi, saya ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.